inaitwa Gift of Vino. Gift of Vino. Yeah. Sara. Yes, Dad. Sara. Tata. That boy is me. That boy is me. Or is it? And to any good tiga on his co? Mana Moisia? Nero Rari Ruau. Nama Nerange. Tokumoti. Hey, you mwanari. So, I think you're mtoto ako autistic, eh? Dad, I promise you. Komore tande. Just trust me. That boy is me. Trust me. Ivi songo moko, that is my generation. And that is where my spirit is. Nakia koro kiru editorial. Yeah. But I'm going to teach you a tongue. Sorry. Sir. Ataya. Kwanza matege bwili tangani. Okay, Indiana. Indiana tika. Ama yango se berre ni kwari. Ay. Toda anga kwebe kirani. Okay. Ay, ay, ay. Okay. By the way, we call him at Magana Bosani, Timbu Adinja. By the time the week of 1500, Ding my dream of water. No Kuru or Koyo. She has no what? Wasn't there a mamma? Okay. Pazo, you go lose another Wagani dream. Why, dear, one big girl? Kitu. Magira ko abu tiresi ko moka ona ja ku abere. Toro ko nyaka ndo de mwana ko kwanda ji sto. Ya ko nyuma mane. Ko nyuma ne. Eh. Uzi ndeka. Ko nyuma no butumba. Tari ngora dos bidi. Oke. Oke. Ko nyuma butumba. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house.
Wah, tak kau ni kerumba tak asgo ni? Mungkin kita rigo anda tak ikut. Tapi pun ngaji. Basai bana nari ukuri analyzing ah. Akini mungkin kau lihat nak kau lihat. Mungkin kau lihat genuine kau lihat. Ah, tu apa cakap sih? Anyway, apa nanti jadi orang ni? Kapan nak kapan juga? Kau esok kebang tes sih. Basai nanti tak kira kau berapa. Kau kuar bosaya. Esok kebang tes sih kau kuar. Kau kuar bosaya. Ngugi. Ayo. Ah, tu sana biar aku ikut orang orang kopi, makan kopi ni. Terus kopi mana? Ada sahaja kau kangen masih ni. Agar sokongan kau kerana mana rumah jinan aku ada. Mana ni no, mana ni negi entuh. Mana ni? Mujar ini. Nah, kau tengah mana mana aku ibu dia kau ayer kau nyom, ayer tebusa. Ah ya. Kau nyeri jenah jenah mangsi. Ade. Kitu. Pesa. Pesa. Pesa bana. Pesa. Pesa se benti. Tore manga kwa wiki hivi. Yuko kwa wiki hivi. Ora mende. Ora wiki hivi. You need. Ah no. Yeye ndiye akia rada kwa nyoma njibu wangu. Mm. Kwa kwa wiki ni cha kutoka. Ndiye njibu yake kaka. Ndiye ba. Ndiye vinto. Kira kira, wano kuanda kira. Kira kuanda kira. Wano, aye. Abah nampar dia lepas jute, woi onde kira ramu inaria. Sobo, you cut it. Obe. Oma ni dia zaman dia dah, gua tak kuat roja. Aya. Aye tata. Mana gua jalan sandi, sandi nuar nyombang aka. Sandi. Iko sandi ente tinggal rezimi. Gumba. Agar ini betul-betul terus sama tu tujuan betul ni bing. Betul-betul terus sama tu tujuan mana? Lagi ni aku tanya masalah nama ni ka? Ya saya harap orang konya bawa ni ka? Hah? Ya saya orang konya bawa ni ka? Gunia jackpot. Kita tunggu lagi ke saya jaga korang kunga. Kuwezesha siapa nak kuwezesha? Piga Jackie. Ni tak kira Jackie. Nyalah 1 million. Baik dia nyalah 1 million mana anje? Ah, nyalah 1 million na berapa? Kira kau ni. Kira kau nyalah 1 million. Kira, no, entah kira kau ni 1 million. Kau dah ni dengan cara jom ayat awal ni. Kau nak kubaru lagi tu kau nak kubaru lagi Jackie. Orang win 1 million, kira kau ni. 1 million ya? Win 1 million mana sahi? Na berapa sotel tu? Kau kau dah busy gete? Mungkin tak kau jadi. Kau kau lebih asal lah. Alafia. Kaki there is no way dah. So tapi kalau mau ada mila. Nak ni asal tak kau lebih asal. Sebab tu bocah tak pakai darurat. Tapi kalau sebab tak kau jangan berasa pi. My friend ni orang 1 million mana ya? Kau ni orang nama. 1 2. Abah tinggal kau buatkan. Nak ni orang 1 million di bawah ya. Asalnya ni Mombasa lah. Kau orang Diani. Diani bi. Dia bintang itu buat dia mas. Diani Mombasa. Nak kau soal kalau linda, lepas tu tu bakung buat rezeki sama bakung lagi batu kau tiada. Ini aku esiba. Esok gue aku si. Kawan, jangan saya takut tu sini. Tuh tak tahu ni. Ah, ibin tapi orang kereta oleh serius na life mon. Untuk dia oleh serius na life. Life will be best you up. Bakung batu aku tapi ni ada million. Million, mana kau cari lagi? Kau cari lagi white dia. Ya ni ada million, mana pon dia bakung. Kau mesti shoppingnya ni kau korang bakung. Makanan bakung mana ya? Ni ada million. Nak kau kau ibarat buaya. Ah. Mana tu lagi kencan mana ya? Nyurapo. Non ni naya mo. Kau nak distract dia story. Ada terukotnya ada non ni kemu. Ah, kau sih, non awal aku. Kitu. Hmm. Ya aku anggup dia. Video ni yang terkacau, rosak. Jadi kita bingung ah, akan nyeri dek saya pikir jadi. Di bawah ke saya bunuh rosak. Oh nyeri ngaco apa no? Nanti kita dapat pesa, pesa. Wah. Orang itu. Ah no. Egan dek kuam begirah kau. Ah, ya tiga tiga. Kau cuma mau nuko ambis erat tak kau? Jero kau tu makua. Yang nyor apa? Lebih ni nyor. Ah. Ewai di ni. Wah kita ngaji gua kan? Eh, wah itu ni, mana tu wah tin? Wah kita sih kisi.
I'm not going to go. Ah, ya body, abar aja. Hei, kita mau apa kita? Ega. Ya, tiba tiba saya ini normal bicara. Baik. Normal bicara, tapi kok kayak gitu. Siapa yang boleh? Justru mereka nanya, mau tahu sok apa sih? Oh, saya ini nanya ya. Nanya ya, bukan. Okay. Ayo macam mana kau ikir? Tuare sekiwa kau rili itu kiri. Tuh aku ikut nono kau ikut. Eh, rendu tinggal kari bijet. Eh? Berapa gaya? Tadi itu berapa? Ah, kau itu tu kau tinggal kegiatan apa? Kena kau muncul kalau sampai jalan kau nak bantu itu biru buih. Kena kau muncul karena makumba. Orang muncul karena makumba, ngaji aku nyolek. Ego korodo tak kurma aja semua leci bagu. Eta kiang guna kiang. Tasa tu kika ibu tua bayikan ngaji tu dia tetamu. Tuku umana noro cuma no bayi roko ini suku ngaji tu tetamu. Wanu ninci kiri gento, ninci kiri gento ninci, kiri gento ninci. Tiungkara saka kena ni pun dah terlalu kaya. Ngaji aku ni kiri. Tu tu tinggal tanya. Ini tewi onz buah kau ni mana? Mungkin ada yang corresponding, yang corresponded. Oh, corresponding ni angka ki. Engkau tiga nol ni nama kumba. Ocha aku lagi gas. Mana masaj? Etene mer. Ya, kau masaj aku lagi gas. Masaj aku ada lagi gas. Esok mau kau kan? Daga kunyua maru, sena maru. Kunyua maru ni nyata maru. Engkau tiga nol maru buat. Aha. Iki agak ramon dengan kau manjat. Tuh tengok. Mana nak kau manjat? Tuh aku cakap kalau pokok itu. Nol ni semua seri diabele. Mungkin di suri diabele kan keminat. Engkau kau kali gerai. Tisi gatim buetu. Apa. Obuga titi manyeti. Timanyeti gibi ntoba okora town. Ngondo siore. Ngo okora si. Ngondo siore. Ke maene mpota gitiko lakini tiango tabiga. Utasimama mahali huko, ugutoke kutoka usingizi, oligitiwe sotoraji. Tingoba musacha miaka yonsi. He? Kwa musacha miaka yonsi. Yes. Njengo provide. Okay, kurundu ga siera ndinga kingana ngakiyavere kai. Neba neri tuko ikombobe. Ach, igombo be imoka tena nanga ha atigana nechi nabali kama kumba anza kutafuta kazi tika kuchaka konyo bunyanyaga iga ogore sukari matuka abere ochaka kuomyo mutupa ngare korukuru kwachete kaiga 3 years now kuzinyi nakurage ngona nakakwanire ndagere sai ndageri ndageri kikwatigerete uchikwatigerete ku ndageri to kwano ma dibuna richara omanyete kabisa mune kazi ya era ligie ende igetoke kondo sipige konka nili mubwata kwani ayemuka makumba kero musacha kutano mukungu yemieti muka chora maria mangano kutuwa kutumia buya ati makumba akonyomete kusana yomunyomete which is which eh which is which to man ngayina nya koro musacha ku nenge kubwata ndo na bakungu chinza chinza nimbwata chinza choko sibye binto nimbwata chinza choko ero mwana naone parati ku ingiro kwanyako muna ayo musacha kwanyako nyinza naone mwana uchinja do you have that time. Yeah, the word chinsi. Wano odete konsome. Aji. Koko sabana ngaki. You are a man. Imoka igorotenena on your feet. Otora ageli. Onza karrati. Wano kuoka ngambara ageli, mbara ageli. Kwa nivi ntevi kwa chaka tako korobo. Kwa nivu nyanyake kwa kodi nivi ntoke kama tuka vere. Na vio kuchaka kuo. Obo nyanya. Obo. Mboli kukura ageli. Wano tete kuoka. Tere neno ane mabati kuru kuoge. Nchaka rana kukura ageli kuru kuache. Te kuarege kwanza ike mungi erigete. Paka kwa ikire ika. Chindakana. Nyani yubu ate njudi yubado yokulie gas. Kango mbiatole. Lakini yenge toke ko yani kwete nga nte toko basuka. Nkeringa kimorenga. Makumba aya makumba. Yani mosacha. Hello nga yor. Nga yor. Ora ntwo mundu tinaone siku kwachoga endo chikora makumba. Gono mine tinga singe njonta puka tikasi gas ya erate. Tintwa rabasaka. Makumba sanike. Nte bingi makumba o. Okay. Chiria gwa kana cheri tu. Denda sana. Pak korang konsen, engkau kuembora bobe sana, engkau boleh tebak kau balik ni. Ya konto korang itu jaga iya. Ya kau ni kerja. Ciri awak kena ciri, usor kau ikan kau ni kerja ni. Hukum kau ayat rumah ni ti, hukum ni bu. Nana kau kena rakini kau kuaka.
Nina ni kwa konze, tenena igoro, ha? Be? Kabo msaja. Ndio bosa, kabo msaja. Igwa nyomere tu mukungu, jino mukungu roje. Tuli mukungu lakini squeeze. Squeeze. Ngimo kwa nyina makuma. Yango tebi kwa mukungu. Tukua ti right, ntuare chibesa tintuara. Ntuare ga tintuara. Onye kwa isane kiroko soko kuchisuko. I have a right because I'm your responsibility. What are you talking about? Responsibility tadi pun aku tak boleh jangan ni tadi aku mengajar ngajar responsibility. Karena nak nak buat ability nak aku kau ni dan aku perkara ni. Jadi kita nak tu kita naya ada ini. Pantau kau masa kerabat. Karwo. Ada. Pantau masa kerabat. Buat tu atau aku cek le. Orang nak dong aku dia kabel. Kita tu gear ke mana? Jadi kita ni naya ada ini mahu kuku kau lagi kau nanti. Jadi kita nak ni kau siapa ni aja kira kau salik. Kau seni kini dah runtuh tu kamera.